Alright, classification of carbon syarat pertama adalah the carbon must be a sp3 hybridized carbon. Alright, the carbon that you can classify must be a sp3 hybridized carbon. What is meant by sp3 hybridized carbon? sp3 hybridized carbon is a carbon that has 4 single bond. The carbon must have 4 single bond. That is the carbon that you can classify. Okay. Bermakna kalau carbon yang pegang 4 single bond like that, you can classify it. But if the carbon is holding a double bond, alright, you cannot classify the carbon. If the carbon is holding a triple bond, you also cannot classify the carbon. Classification of carbon senang je, tak susah. But you must fulfill this requirement, where the carbon must be a sp3 hybridized carbon with 4 single bond. Okay. So we have We have 4 class of carbon: your primary, your secondary, your tertiary, and your quaternary. How do we classify them? Very simple. Remember just now we said that the carbon must be holding 4 single bond. If that is a primary, that means the carbon is holding to another carbon, to only one carbon. Carbon bonded to only one carbon, that is your primary. Okay? If your carbon 4 single bond right now is bonded to another 2 carbon, if the carbon is bonded to 2 carbon, that is your secondary. Vice versa, sama sahaja kalau dia adalah tertiary, it will be a tertiary carbon because the carbon is bonded to 3 more carbon. That's why it's a tertiary. And last but not least, it become a quaternary 4 carbon. Alright, quaternary carbon, because your carbon is bonded to another 4 carbon. That is your quaternary. Okay. So dia tak susah, dia senang dia. You only need to expand your carbon a bit. Expand your carbon. Alright, besarkan carbon kamu, kamu akan nampak 4 ikatan tu. Kamu kena check 4 ikatan tu berapa adalah carbon. 1 primary, 2 secondary, and so on. Alright. So soalan 4 yang kamu berhenti tadi. Okay, look at it. First and foremost, I want you to identify carbon yang kita tak boleh classify dulu. Which are the carbon that you cannot classify? Ataupun soalan saya, ada berapa carbon yang kita tak boleh classify? How many carbon we cannot classify? Anyone? 2, Miss. 2, Miss. 2. 2 je. Carbon yang pegang double bond kita tak boleh classify. So how many carbon in total yang pegang double bond? Yang pegang double bond ada 2. Ada 2? 3, Miss. 3? 4. 4. So 2, 3, 4, 5, 6. Berapa? 1? Cia? 4. 4. Yang lain? Anis, bukan 1 ke tadi yang kata? 4, Miss. 4 pula dah, tak jadi satunya. Okay. Bila saya kata carbon yang pegang double bond, bermakna kalau ada, of course kalau carbon yang pegang double bond tu mesti 2 lah. Atau unless dia double bond dengan oksigen, dia double bond dengan nitrogen, betul? Okay. Tapi kalau dia adalah double bond like this, carbon-carbon double bond, bermakna 2 kita tak boleh classify. Sebab 2 tu adalah carbon yang pegang double bond. So carbon yang kita tak boleh classify, this one, sebab dia pegang double bond. This one, sebab dia pegang double bond. Okay. And saya nak ingatkan, setiap satu titik yang kamu ada, setiap satu corner ini, setiap satu sudut ini adalah 1 carbon. Setiap satu sudut ni adalah 1 carbon.
So kamu tengok sekali lagi saya ada 2 carbon yang pegang double bond. Okay. So dua-dua carbon ni kita tak boleh classify. Kenapa tak boleh classify? Sebab dia pegang double bond. So kita tengok pula carbon yang boleh classify. The first one over here. Carbon pertama. Kita round table lah. Saya tak tahu kelas siapa ada kelas saya ataupun siapa adalah kelas Cik Nadia. Saya kenal sikit-sikit lah. Alright, yang dah jawab tu saya tak jawab dah. Saya tak panggil dah kot. Syazwina? What class? Tak dengar. Mike. Primary, man. Primary. Alright. Nasrin. Carbon kedua. Primary. Carbon ni primary. Secondary. Tak. Tengok dia. Okay, bonded kepada berapa carbon? 3. So, Tertiary. tertiary. Alright. Next. Selepas dia, kita bergerak lagi. This one. Anis Nadira. Secondary, Miss. Secondary. Fakrul, next one. Secondary, Miss. Secondary. Alright, kalau kamu tengok cara saya label secondary, dia ada dot ada dot kat atas. Okay. Next one, can I have Aisyah? Secondary. Secondary. Aina, next one. Primary. Sorry, tak dengar. Primary. Primary. Okay. So, that is how we classify your carbon. The first and foremost adalah carbon yang pegang double bond atau triple bond kita tak boleh classify. Make sure carbon yang kamu boleh classify adalah carbon yang pegang 4 single bond. Yang tu syarat pertama. Okay. That is the first requirement. The second requirement, your primary, secondary, tertiary is as simple as you only look at how many carbon is bonded. Alright. You just basically look at how many carbon is bonded. 1 carbon primary, 2 carbon tertiary. Tengok betul-betul. Alright, tengok betul-betul. And we will repeat this along the way bila kita jumpa structure yang lagi banyak. Okay? So, kita akan jumpa structure yang lagi banyak along the way. Jangan risau, sepanjang ni kita akan jumpa banyak structure. So, dalam setiap structure saya akan tanya carbon tu adalah kelas apa nanti. Okay, so ingat apa yang kita belajar ni. Next, we are moving into your functional group and homologous series. Okay? We are moving into your functional group and homologous series. Dalam nota kamu mungkin ada. Saya akan masuk kepada cara menjawab nanti. Next, yang kita nak tengok adalah nota kamu dulu. Okay. What is actually functional group and what is actually homologous series? Functional group is the group. Okay. Functional group is the group of atoms. Okay. That give rise to the property, okay, chemical property, I would say. That will give rise to the chemical property of the compound. Okay. Contoh yang kamu akan sangat-sangat kenal, functional group OH. Okay, alkohol, betul. Tapi alkohol, macam mana kita tahu benda tu alkohol? Sebab kita nampak dia ada OH, right? That is what I mean by functional group. So, how about homologous series? What would be homologous series? Homologous series is a group of compound. Sekumpulan compound, okay, that have same functional group. Diorang kena pegang functional group yang sama. But differ in number of carbon.
Diorang hanya berbeza in term of number of carbon or maybe arrangement of carbon. Okay? Or arrangement lah. Tak semestinya number berbeza, arrangement beza pun boleh. Okay? But they must have the same functional group. Diorang mesti kena ada functional group yang sama. Contoh, when you say you are having alcohol, you can have ethanol. Okay? You can have propanol. So, if you look at it, are they exactly the same? They are not exactly the same sebab bilangan carbon berbeza. Betul? Kalau nak nampak lagi, teacher boleh bagi cyclic. I have cyclopentanol. Are they exactly the same? They are not the same. But they are all alcohol. Setuju? Diorang semua adalah alkohol. Kenapa kamu tahu dia adalah alkohol? Kenapa kamu tahu dia alkohol? Sebab diorang memegang functional group yang sama. Diorang pegang functional group yang sama. So, homologous series is a group of compound that are holding the same functional group. But they are differ in the carbon or the arrangement of carbon. Nampak beza? Dengan kata lain, functional group adalah orang yang bagi identity. Alright? Dia adalah orang yang bagi identity. Homologous series adalah satu keluarga besar. Alright? It's a big family yang pegang identity yang sama. Okay? Diorang pegang identity yang sama. Faham kah? Okay? Nampak? Senang? So, selain daripada alkohol, selain daripada kamu kata OH, okay, teacher tak nak bagi alkohol pula, okay. Selain daripada alkohol yang kamu biasa jumpa juga adalah contoh double bond. Functional group adalah carbon-carbon double bond. So, siapa kumpulan dia? Saya boleh ada carbon-carbon double bond yang pegang 2 carbon je. Saya boleh ada carbon-carbon double bond yang duduk dalam cyclic macam tadi, soalan tadi. Betul? Saya boleh ada carbon-carbon double bond yang pegang lagi panjang. Nampak? Okay. They are all alkene. Diorang semua duduk di bawah alkene. Kenapa diorang semua duduk di bawah alkene? Sebab semua orang pegang carbon-carbon double bond. Semua orang pegang carbon-carbon double bond. Nampak? Boleh beza dah? Okay. That's why when you have the homologous series and functional group, you will have a different term. Kamu akan ada bahasa yang berbeza, kamu akan ada nama yang berbeza untuk tunjuk homologous series and also functional group. Okay? So, when the homologous series is alkene, the functional group called carbon-carbon double bond. Tak boleh guna short form. Siapa yang tulis C double bond C, kita tak terima. Okay? Siapa yang buat C double bond C, kita tak terima. So, homologous series alkene, functional group adalah carbon-carbon double bond. Structure dia something like this. Okay. Kalau alkyne, carbon-carbon triple bond, structure dia like this. Okay. Kalau benzene ring, nama dia masih benzene ring. Structure dia adalah benzene ring. Is a 6 carbon ring. Adalah 6 carbon ring with 3 double bond alternate. 6 carbon ring dengan 3 double bond alternate. Dengan kata lain, adakah yang ni benzene ring? Adakah yang ni benzene ring? Diana say no. Yang lain? Yes, no? No. Yang ni bukan benzene ring. Benzene ring mesti adalah 6 carbon ring with 3 double bond alternate. Okay? Next, alkohol yang kita biasa jumpa. Alkohol kamu functional group dia hydroxyl. Check the spelling, ada L kat belakang. Check the spelling, ada L kat belakang. Semua spelling yang saya tunjuk kat slide ini adalah spelling yang betul. Kalau apa-apa yang lain daripada tu, ubah. Okay, this is the correct spelling. Structure dia OH, standard. Okay. Masuk kepada phenol. Masuk kepada phenol. Phenol is a very special homologous series. Phenol is a very special homologous series because phenol adalah satu-satunya homologous series yang pegang 2 functional group. Dia akan pegang 2 functional group. Phenol will look something like this. You will have your benzene ring with 6 carbon and 3 double bond alternate.
and then you will have a OH, directly bonded. I use the word directly bonded. Dengan kata lain, is this thing a phenol? No. Alright. Bila saya kata directly bonded, dia kena bersambung terus. OH kena bersambung terus dengan benzene ring. Yang ni OH tak bersambung terus. So this is not your benzene. This is not your phenol. Okay. And I hope you can see that. That is my benzene ring. Okay. That is my benzene ring. The 2 functional group. And that is my hydroxyl. Nampak? Okay. Alright. Haloalkane, the functional group name adalah halogen. Contoh yang sangat senang, fluorine, chlorine, bromine, iodine. Semua ni duduk di bawah halogen. Okay. Semua ni duduk di bawah halogen. Next. Duka cita dimaklumkan, kita ada 15 by the way. Dan lagi duka cita dimaklumkan, anda kena hafal. Semua 15 ni. Dengan spelling. Okay. Next. Alright. Yang ketujuh kalau tak silap saya. We have the presence of our ether. And the ether functional group adalah alkoxy. I hope you can see right now. Perasan tak dia tak ada L? Okay. Nampak beza? Nampak beza dengan tadi? So bukan semua tempat ada L, bukan semua tempat ada tak ada L. So kena tengok spelling betul-betul. Ether adalah alkoxy, structure dia sangat senang. Structure dia adalah carbon single bond O, single bond carbon. And I say single bond. Okay? Yang lain macam mana saya tak kisah. Yang lain double bond ke triple bond saya tak kisah. Alright, kalau lepas tu carbon ni pegang double bond, saya tak kisah. Okay, saya tak kisah. Tapi yang saya kisah adalah carbon single bond oxygen single bond carbon. Yang ni saya kisah. Okay. Yang lain macam mana saya tak kisah. Kat luar dia saya tak kisah macam mana pun. Okay. Kat luar dia macam mana saya tak kisah pun. Yang ni saya kisah. Okay. Next. Your aldehyde and ketone. Okay. Untuk aldehyde dengan ketone saya nak tengok sikit. Saya nak kamu pay attention sikit. Functional group dia dua-dua adalah carbonyl. Functional group dia dua-dua adalah carbonyl. So, carbonyl sebenarnya adalah C double bond O. If you ask me, apa tu carbonyl? Carbonyl sebenarnya adalah C double bond O. Okay, this is carbonyl. Kalau soalan tanya functional group, this is carbonyl. Okay. If carbonyl adalah sama dalam aldehyde ketone, what makes aldehyde ketone different? Anybody? Anybody? Any idea? Aldehyde connected to H-Smith. Aldehyde wajib. Alright, the C double bond O in the aldehyde, wajib the carbon must be connected to one hydrogen. Okay. So, kalau soalan tanya functional group, jawapan saya yang mana? Jawapan saya yang ni. That is functional group. Okay, kalau soalan tanya functional group, ni adalah bulatan yang kita akan buat. Tapi kalau soalan tanya aldehyde, alright, soalan tanya homologous series, soalan tanya aldehyde, jawapan saya yang ni. Nampak beza? Okay. So, aldehyde must be connected to a hydrogen. Must be at least one hydrogen. Ketone, vice versa. Ketone must be connected to both carbon. Ketone must be connected to both carbon. Okay, itu beza aldehyde ketone. Kena berhati-hati. Alright, kena nampak benda tu. Itu beza aldehyde ketone.
Sama juga kalau dia hanya minta carbonyl, that is carbonyl. Alright, that is my carbonyl. Kalau dia minta adalah aldehyde ketone. Okay, kalau dia minta ketone, ketone is the whole thing. Termasuk dengan C. Untuk tunjuk dia adalah ketone, kamu kena tunjuk kiri kanan dia adalah carbon. Okay. Alright. Ada soalan setakat ni? Nope. Okay. Next. Carboxylic acid agak senang. Carboxylic acid functional group adalah carboxyl. Sekali lagi check spelling. Alright. Kita ada L kat sini. Check spelling. And structure adalah C double bond O, OH. Okay. Inilah structure dia. Standard, tak ada apa. And what makes this different from your ester? Yang ni pun kena tengok sikit. Dia hanya berbeza sedikit. Carboalkoxy. Nampak spelling sekali lagi? Okay. Nampak spelling sekali lagi? Jangan salah eja. So, check your spelling yang ni tak ada L. So, carboalkoxy adalah C double bond O. Bonded single bond O. Mesti bonded sambung dengan carbon. Carbon tu sambung apa? Saya tak kisah. Okay. Dan. Tengok betul-betul. Perasan tak? Carbon yang sama pegang double bond O. Carbon yang sama pegang single bond O. Nampak? Barulah kita panggil dia sebagai carboalkoxy. Okay? Oh, sorry. Kita bulat dengan C sekali. Carboalkoxy. Okay? So, contoh. Kalau Miss Wong ada benda ni. Adakah dia masih carboalkoxy? No. Alright. Dia mesti carbon yang sama. Tengok betul-betul. Alright. Tengok betul-betul. Alright. Next. Sama juga kita ada acyl chloride. Nama dia acyl chloride. Acyl chloride senang je. Tak susah. C double bond O. Acyl. Chloride. Cl. Sama juga, saya nak kamu pay attention kat satu tempat je. Sebab kadang-kadang kita akan main jahat adalah kita letak carbon kat tengah. Alright, kita letak carbon kat tengah. Tapi kamu kena tengok, dia adalah C double bond O bonded directly kepada Cl. Kalau dia ada carbon kat tengah. Betul. Kalau dia ada carbon kat tengah, adakah dia masih acyl chloride? Tak. Dia akan jadi halogen biasa. Dia akan jadi halogen biasa. Dia akan jadi carbonyl biasa. Nampak? Okey, sebab dia tak duduk pada carbon yang sama. Tapi sekarang, dia duduk pada carbon yang sama. So, dia akan jadi acyl chloride. See that thing? Alright, nampak? Dia senang. Dia memang senang. Cuma satu je. Jangan buat salah. Jangan kalut. Soalan bagi lukisan. Kamu tak nampak. Kembangkan sikit. Conteng sikit lukisan tu. Okay, itu je syarat dia. Okay, next and also the last three finally. Kita ada amide, kita ada carboxamide. Alright, bukan carbo carboxamide. The structure sama cerita, dia kena pegang C double bond O dan dia kena directly bonded kepada N. Dia kena directly bonded kepada N. N adalah maksimum 3 ikatan. N terikat dengan apa saya tak kisah. Tapi yang saya kisah C double bond O saya sekali lagi kena directly bonded dengan N. Itu saya kisah. Okay. Amino jauh lagi senang. Amino hanya adalah N. Amino is the N itself. Alright. That is your amine. Just nitrogen itu. Okay. Contoh dia ya. Kenapa teacher tak letak apa kat sini? Kenapa teacher tak letak apa? Dia boleh as simple as CH3, CH2 dia bonded kepada nitrogen, carbon. Dia boleh sambung macam ni. Alright, dan dia masih adalah amine, dia masih adalah amino. Dia boleh jadi
something like this. Bondnya kepada satu H je, lepas tu 2 carbon. Masih adalah nitrogen, betul? Alright, masih adalah nitrogen. So dia tetap akan jadi that is my amino, that is my amino. Tetap sama. Okay? Dia boleh juga jadi carbon, alright, bonded with N, bonded with carbon, bonded with carbon. Dia tetap adalah amino. Sebab tu saya tak nak letak apa kat tepi tu. Kalau saya letak carbon, saya hampa ingatkan, oh kalau hidrogen dia tak jadi amino. Tak. Cuma sekarang nitrogen boleh pegang 3 ikatan. Nitrogen boleh pegang maksimum 3 ikatan kalau dia tak pegang charge, kalau dia tak buat apalah. Alright, standard nitrogen 3 ikatan. So 3 ikatan tu boleh terikat dengan carbon, boleh terikat dengan hydrogen. Tak kisah. Okay, tapi dia akan jadi amino. Alright, and the homologous series amine. Nitrile. Alright, nitrile, cyno, senang saja. C triple bond N. Okay, C triple bond N. Certain buku akan letak terus dia sebagai CN. CN ni sebenarnya adalah C triple bond N. Sama je. Okay. Alright. Soalan setakat ni, ada yang tak faham, ada yang nak tanya? Tak ada? Okay. Kalau tak ada, let's try the tutorial question. Okay. Soalan 2 saya rasa. Betul? Kan? Okay. So, the first one adalah CH3, CH, CH3, OH. Okay. What is the functional group? What is the homologous series? Come on, yang ni senang je weh. Tu pun nak cari. Come on guys. Yes, Mustaqim. Hydroxyl, Hydroxyl is the functional group or the homologous series? functional group. Okay. Yang saya nak ajar sekarang bukan setakat hanya identify and name. If you look at the question very clearly, dia suruh circle. Betul? So, saya nak ajar bulat sekarang. So, untuk hydroxyl, untuk OH, kita akan bulat OH. Bila soalan minta dua-dua, functional group and homologous series, kamu kena label yang mana adalah functional group, yang mana adalah homologous series. Jangan hanya bagi hydroxyl / alcohol. Kita tak bagi markah. Okay, label. Mustaqim just now give functional group, so that is my hydroxyl. And then you need to give the homologous series. So you label the homologous series. Okay. And the homologous series right now is alcohol. Label. Okay. Kena label jawapan, especially soalan minta dua-dua. Kalau dia minta satu tak apa. Dia minta homologous series. Jangan memang akan tulis homologous series je. Tak ada masalah. Okay. Tapi bila dia minta dua-dua tu yang jadi masalah. Next. For your B over there, you have your CH3. CH2, you have your C double bond O and H2. Okay. Can I have the homologous, can I have the functional group? Alif Sulfi? Alif Sulfi? Alif Safi ni wujud ke tak? Mari kita panggil sikit orang-orang yang bukan kelas kita kan.
Nong Shamiha. Carboxamide. Carboxamide. Yes, dan cara kita bulat, kita akan bulat C double bond O dengan N. Okay, kita akan bulat C double bond O dengan N. So, label, that is my functional group. Saya malas nak tulis. So, my functional group is carboxamide. Alright, one word. And aslida. Can I have my homologous series? Amide. Amide. Okay, senang. Alright. Next, kita tengok sikit. Next, kita ada C. C kita kat sini adalah, oh senang. Tak kisahlah dia ring apa pun. Kamu ada NH2. Soalan saya, adakah kita wujud benzin? Kita wujud benzin tak? Tak. No. No, kita tak ada benzin. Thank you. Azri Zafrin? Yes, madam. Functional group is amino. The homologous series amine. Yes. Alright, functional group is amino. Tengok cara saya bulat. Kita akan bulatkan NH2. Belajar bulat ni. Bulat yang selalu budak akan tak bulat. Dan kamu akan jawab je. Functional group kat sini, as your friend say, is your amino. And your homologous series is your amine. Tengok betul-betul. Okay, beza dia. And your D over here. Okay. Something very simple. Something very familiar. Something like this. Okay. How many functional group that we have? 2. 2. Najwa. Pertama. Hidroksil dengan benzene ring. Hidroksil dengan benzene ring. So, cara kita nak jawab, tengok. Label yang ni sebagai functional group, tulis hidroksil. Ada L ke tak ada sayang? Ada. Ada. Thank you. Ada. And then this functional group, kita label dia sebagai benzene ring. Tapi, semua ni adalah satu homologous series, betul? So, label like this. Homologous series phenol. Nampak? Okay. Teknik menjawab. Still balik kepada teknik menjawab. Okay. You have your CH3, C double bond O, O CH3. Soalan tutor bagi dalam bentuk ni. Okay, kita dah start bulat banyak dah soalan saya. Kalau untuk soalan ni saya, okay tak apa, homologous series dulu. Can we ask, I don't know, Miss or Mr. Lim Sing Bei? Yes, madam. Homologous series is ester. Okay, functional group? Carboalkoxy. Carboalkoxy. And what would you circle? O double bond C. O double bond C. O single bond. Anyone? Kawan duk tembak je tu kan? Anyone? Yes, Atif? O double bond C dengan Madam, O double bond COC. O double bond COC. Because the site is only hydrogen, because the site is only carbon hydrogen, so you can circle everything. Okay, you can circle like this sebab dia adalah carbon last, dia berhenti kat CH3. Tapi of course, kalau macam Chia said just now, if I only label OCOC pun boleh.
Kamu tak bulatkan dengan hidrogen tu pun boleh. Hidrogen tak jadi isu sangat besar kat sini. Okay, hidrogen adalah yang kita boleh tengok lah. And what Miss Lim said just now is correct. I have our functional group over here is your carboalkoxy. Tak ada L, tak ada X. Tengok spelling. Homologous series is your ester. Okay, check the spelling, check the spelling, check the spelling. Next, kita ada F. Soalan seterusnya, kita ada benda ni. Sama. Malah nak bincang. OH. So you have your homologous series hydroxyl. You have your, sorry, that is functional group. You have your functional group hydroxyl. You have your homologous series alcohol. Yang ni tak ada apa, malas dah. Okay. G. Simple also, you have your CH3, CH, Cl, CH3. Okay. Alright. Soalan senang. Let's ask one no Anis. Halogen. Halogen. Siapa halogen tu? Cl. Cl. Kita hanya bulatkan Cl and your functional group will be your halogen. Homologous series? Haloalkane. Haloalkane. Okay. H. And last but not least, I think. Yes. H adalah last but not least. You have your CH. Triple bond C. CH. CH3. Senang yang ni. Okay. So you have your C triple bond C. Bulatkan C triple bond C. Tarik daripada dia label functional group. Carbon triple bond. Okay. Dan pada dia juga adalah homologous series alkyne. Alright, alkyne. Senang. Tu je kan soalan dia. Let's try this. Nak lukis pun cepat je kan? 5 minutes? Okay, saya tak nak homologous series. I only want functional group. I only want functional group. I want functional group. Carbosemide. I want everything.
Lukis, buat semua, saya nak tahu total ada berapa. Dah? Ada 6 ke, Miss? Syazwina kata ada 6. Syazwina kata ada 6, yang lain? 6, Miss. Anis Nazifah kata ada 6. 6. 6. 6. Mustaqim says, Azri says 6. Mustaqim says 6. Anyone else? Selain daripada 6? Madam, Saya tukar. 7, Syazwina Miss. tukar pula. Syazwina dapat apa? 7. 7. Chia just now? Tam 7. say 7. Chia say 7. Let's see. Okay. Normally kalau soalan yang besar macam ni, di mana dia lebih daripada satu functional group, dia takkan tanya homologous series. Biasanya soalan yang akan tanya homologous series adalah soalan like this. Soalan yang dia hanya pegang satu functional group, bermakna dia hanya boleh ada satu homologous series. Soalan macam ni yang dia akan tanya homologous series. Kalau soalan besar-besar macam ni, dia tak akan tanya. Biasanya kita akan go for functional group sahaja. Okay? So, ada dua benda yang saya nak kamu check. Benda pertama yang kamu nak check adalah bulatan kamu betul atau tak. Kamu kena circle and label. Kedua yang kamu kena check adalah spelling. So, the very first one that I have starting on the left adalah C double bond O OH. Okay, dia adalah carbon yang sama pegang C double bond O, carbon yang sama pegang OH. That will be my carboxyl. Agree? Yang pertama. Yang kedua, kita ada this one, carbon yang sama juga, the same carbon holding C double bond O, the same carbon holding N. So that will be our carboxamide. That will be our carboxamide. Agree? So far, kalau saya salah bagi tahu. Next, what would be this? Anybody? Carbon-carbon double bond. Alright, dia tak boleh anybody. Dia anybody tu orang yang sama je. Betul tak Syazina? Dia kalau anybody tu dia orang yang sama je. So kita kena panggil nama. Okay, baru dia tak jadi sama. Next that I have this one. Can I have Ifa Nabila? Yes, Miss. The answer is halogen. Halogen. Can I have another one? Ui. I think it's Miss Ui. Yes, Miss. Yes. Carbonyl. Carbonyl. And then since we are asking for functional group,
That's why you will have 7 in total, because these 2 will be as a separated functional group. Okay, there will be separated functional group. Next, Mr. Teh. Hydroxyl. Hydroxyl. Shafika, no Shafika? Benzene ring. Benzene ring. Okay. And soalan tutur kamu pun ada, tapi saya nak lompat sikit soalan tutur. Saya nak lompat daripada soalan 2A kepada soalan 3. Okay, kita pergi soalan 3. Soalan 3 kamu ada 2 structure A and D. Cuba buat yang tu. That is your 3A. Ada dalam soalan tutur. Okay, ada dalam soalan tutur. Okay, boleh cuba terus kot. Sama ya, saya hanya nak functional group. Sama, saya hanya nak functional group. Kita sambung panggil nama. Alif Saufi. Bagi 1 dan bagi tahu kat mana. Alif Saufi. Alif Saufi kelas Puan Nadia kan? Bukan kelas saya kan? Kan tak kena, bukan kelas kita kan? Kalau kelas kita, mati dah. So Alif Saufi ni dikira hadir ke tak hadir? Kalau tak jawab soalan saya dalam kelas saya, kira tak hadir lah, betul tak? So kira tak hadir lah ni, kira saya boleh bagi tahu Puan Nadia, hang tak ada lah. Betul Alif? Ataupun hang memang tak ada? Okey, tak apa. Putri, Putri Nur Aisyah. Putri Nur Aisyah. Nur Khalida. Yes, Miss. Can I have one functional group? Carboalkoxy. Carboalkoxy yang duduk di, apa yang patut Miss Wong bulatkan? O double bond CO. O double bond CO. Okay. Kalau nak, kita boleh bulatkan dengan C terus. Kalau tak, kita boleh bulatkan terus. Yang ni pun sahaja pun boleh. Alright, that is my carbo. Tapi kita ada carbo. Kita bulatkan dengan C kot, carboalkoxy. Sorry, my bad. Kita bulatkan dengan C sedikit. Okay, bulatkan dengan C. That is my carboalkoxy. Okay. Next. Kita panggil Najwa Husna. Yes. Benzene ring. Benzene ring. Thank you. Can I have Ahmad Shadat? Hydroxy. Hydroxy yang mana? CO. Panggil apa? Hydroxyl. Dalam banyak-banyak yang hang tak patut salah adalah hydroxyl, sebab hydroxyl hang belajar dari dulu lagi. Nope. That is not in that and it's wrong. Siti Nur Aisyah Suraya. Carbon double bond. Yang mana? CH double bond CH. CH double bond CH, the simplest ever on the screen. Carbon-carbon double bond. Misha Ashikin. Misha Ashikin. Come on guys. Can do better than this, don't you? Weh, nama yang saya panggil tu memang nama yang selalu hilang ke kawan-kawan? Aimi Azimah.
Alkoxy. Alkoxy. Apa yang saya patut bulat? COC. COC. That is my alkoxy. Okay. Simple. Ada 4 kat situ. Next, kita balik kepada... Okay, next. Can I have starting off with Fatihah? Halogen Halogen yang mana sayang? dekat VR, Miss. Okay, pandai yang pilih yang paling senang nah. Okay, next. Anis Nazifah. Carbonyl. Carbonyl. Yang mana? C double bond O. C double bond O. Kiri kanan atas, kiri kanan bawah. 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 This one. No, atas kiri. Atas kiri. This one. Yes. Okay. Carbonyl. Farid. Hydroxyl. Hydroxyl. OH. Okay. Nasrin Fazana. Amide. Amide. Where? Amide. Wait, I'm asking for functional group by the way. Carboxamide. Carboxamide yang mana? C double bond O N. C double bond O N. Very good. They are located in the same carbon. So that is my carboxamide. Very well. Next, can I have Diana? Carbonyl. Carbonyl. Mana sayang Diana? C double bond OH sebelah kanan. Sebelah kanan. Kita ada 2 carbonyl. Yes, kita ada 2 carbonyl. Very good. Next, can I have siapa lagi yang saya tahu? Anis Nadira? C triple bond. C triple bond. Okay. Bukan C ya sayang, kita panggil carbon triple bond. Okay. Kita tulis dia dalam bentuk ayat, tak boleh ada short form, tak boleh guna simbol. And last but not least, Fakrul? Carbon double bond, Miss. Carbon double bond. Yes. Alright. Kita ada satu lagi carbon double bond. And one more. Anybody? Yes, Mr. Tay. Acyl chloride. Acyl chloride. C double bond O C L. That is my acyl chloride. Okay. So, cara kita jawab, kita memang kena lukis balik. Dalam exam keluar pun sama. Tolong salin balik. Saya pernah dapat jawapan yang macam mana tau? Saya pernah dapat jawapan, saya rasa dia buat macam ni tau. Dia label kat soalan tu, dia label kat soalan Roman 1, Roman 2, Roman T. Alright, lepas tu kat jawapan dia, sebab kat jawapan dia tulis macam ni, Roman 1 apa, Roman 2 apa, Roman 3 apa, Roman 4 apa. Tapi dia tak lukis balik. So saya tak tahu Roman 1 tu siapa, saya tak tahu Roman 2 tu siapa, saya tak tahu Roman 3 tu siapa. Faham tak maksud saya? Sebab soalan adalah soalan terbuka. Soalan tu kamu tak hantar balik. Soalan tu kamu ambil. So, tolong salin balik dalam exam. Salin balik, lukis balik dan tak perlu label Roman dah sayang. Bulat, tarik, tulis nama tu boleh. Tak payah buat kerja 2 kali. Okay? Cuma kamu wajib lukis balik. Tolong lukis balik. Alright? Okay. So, any problem with your benzene, any problem with your functional group and homologous series? Okay. Alright. Kalau okay, kita balik kepada soalan 2. Kita balik kepada soalan 2. Soalan 2C. Soalan 2C masih adalah
functional group and homologous series, tapi dia minta lukis. Soalan C Roman 1, a ketone and 2 aldehyde. Dia cakap dah. Okay, dan dia dah bagi. I have C4H8O. Okay, nak lukis macam mana? What do we always start off with? We will always start off with the functional group that we want. Okay. Problem arise adalah teacher, 4 carbon. Macam mana saya nak susun? Macam mana saya tahu 4 carbon tu cyclic ke, ring ke, or whatsoever? How do we start? We always start with what we want. If you know you want a ketone. Alright, you know you want a ketone, and knowing that ketone is a C double bond O holding to a carbon. Betul? So, how do I start with the 4 carbon? Mula dengan C double bond O, single bond carbon, single bond carbon. Mula dengan benda tu. Okay? Sentiasa mula dengan apa yang kita nak. Next. Sayang, dia ada 4 carbon, betul? Sekarang kita dah guna berapa? Dah guna 3. Tinggal 1, betul? Tinggal 1 nak letak mana? Carbon tengah, boleh tak ambil apa-apa lagi? Tak boleh dah sebab 4 ikatan. Alright, carbon standard 4 ikatan. So, carbon tengah dah tak boleh ambil apa? Oksigen pun tak boleh ambil apa dah, 2 ikatan dah. So, siapa yang boleh ambil lagi carbon adalah carbon kiri atau carbon kanan. Dan dia tak cakap, dia tak kisah, letak je lah mana-mana. And then lengkapkan dengan H8-nya. C4 dah selesai. Oksigen 1 dah selesai. H8, lengkapkan. Setiap satu karbon kena ada 4 ikatan. So, karbon dah pegang 1 ikatan. Karbon tepi hanya perlu pegang lagi 3 hidrogen. Okay. Karbon kedua, tak payah pegang apa dah, dah 4 ikatan. Betul? 1, 2, 3, 4 boleh kira kan? Karbon yang ketiga, dia perlu 2 lagi hidrogen. Okay. Karbon last sekali, karbon keempat, perlu 3 lagi hidrogen. Cukup H8? Cukup H8? Cukup. Ya. Sayang, dalam organik kimia, apa yang kamu kena buat, kamu hanya perlu kira ikatan 1, 2, 3, 4. Itulah yang kamu buat paling banyak. Jangan salah kira. Jangan tak kira. Budak bukan salah kira. Budak malas nak kira. Okay? So, go to your aldehyde knowing that you want aldehyde. Aldehyde means C double bond O, H. That is aldehyde. So, always start with what you want. I want C double bond O, H. So, I draw the C double bond O. I put down the H. That is what I want. I must have for aldehyde. So, fikir balik, saya ada C4H8O. C dah guna 1. C tinggal 3. Hidrogen dah guna 1. Tinggal 7. Oksigen dah habis. So, karbon tinggal 3. Nak letak macam mana? 1 je. Sambunglah. Karbon, karbon, karbon. Betul? 3 karbon. Selesai. 7 hidrogen. Tinggal 7 hidrogen. Dah guna 1 kan? So, tinggal 7. So, karbon kedua, berapa H? 2. Karbon kedua. Sorry, Ahmad? Ahmad 2. 2. Thank you. Alright. Karbon ketiga, berapa H? 2. 2. Thank you, Farid, for your hand. Alright. And then 3. Kamu kira je. 1, 2, 3, 4. Tak cukup berapa? And 8 hidrogen lengkap. So, 8 C4, 1, 2, 3, 4 karbon. 8 hidrogen. Lengkap, oksigen 1. Okay. Tapi soalan kata saya ada 2 aldehyde. Yang mana? Yang kedua. Karbon pegang double bond O, pegang H masih adalah wajib sebab dia masih aldehyde. Okay, dia masih aldehyde. So, dia masih wajib. Macam mana boleh dapat aldehyde yang kedua tetapi susunan berbeza? Senang. Jangan letak straight chain. 1, 2. Yang ketiga jangan sambung terus. Yang ketiga boleh letak sebagai cabang. Nampak? Nampak tak beza? Yang tadi adalah straight chain. Yang ni adalah cabang.
See that? Okay. And lengkapkan hidrogen dan tengok cukup tak hidrogen 8 tu. Total 8. Natasha. Yes, madam. Natasha, karbon kedua? Berapa hidrogen? 1. 1. Yes. Karbon ketiga? 3. The bottom carbon? Also 3, madam. So you got 8 Yes, hydrogen. madam. Setuju kelas? Nampak cara nak buat? Okay. It's actually easy. Kita main susun-susun je. Tapi dalam susun-susun tu dia ada syarat. The question stated a carboxylic acid. Contoh The question stated a carboxylic acid with C3H6O2. So what do I start drawing with? What should I start drawing with? Anyone? C double bond OOH. C double bond OOH. That is what I start. And look at what have I start and how many left. Carbon 3 tinggal carbon 2. Hydrogen 6 tinggal 5 dah guna 1. Oksigen 2 habis. Alright. Sambung dengan carbon. Always sambung dengan carbon. After you draw what you want, sambung dengan berapa carbon yang tinggal. Carbon tinggal 2. 1, 2. Tak ada pilihan susunan lain pun. Okay. Lengkapkan dengan hidrogen. Carbon 2 dah selesai. Lengkapkan dengan hidrogen. Tengok 5 tu cukup tak digunakan? Cukup tak? Cukup Nampak dah So boleh letak macam ni. Boleh letak dalam bentuk expanded. Boleh letak dalam bentuk like this. Sebab soalan hanya minta structural formula. Soalan tak minta expanded, condensed atau whatsoever. Dia hanya minta susunan structure tersebut. So boleh tulis dalam bentuk expanded, boleh tulis dalam bentuk condensed, boleh tulis dalam bentuk yang kamu minat. Saya tak kisah. Tapi kita jarang terima budak letak skeletal. Okay, siapa yang belajar dengan Sir Shannon tadi, kamu dah belajar skeletal, betul? Kan? Alright. Kita jarang guna skeletal. Kenapa kita jarang guna skeletal? Sebab skeletal tak nampak bilangan hidrogen. Okay. So, skeletal kamu hanya akan lukis. Dia bukan salah sayang. Tapi biasanya kita akan suruh cakap dengan budak. Skeletal kita hanya akan lukis bila soalan minta. Bila soalan tak minta, tak payah guna skeletal. Okay. So, saya perlu sambung ke yang lain. 4-amine, 2-alcohol. Saya rasa saya boleh sambung yang last lah. 4-amine. Yang tu je kot yang susah. 2-alcohol, ester, ether. Yang tu boleh buat lah. Saya ada C3H9N. Dan dari susunan ni, dia nak 4 amine. C3 je. Macam mana boleh dapat 4 amine? I give you maybe 4 minutes. Try. Cuba main dengan susunan. Saya dah pernah tunjuk dalam contoh tadi kalau kamu ingat. Saya dah pernah tunjuk dalam contoh functional group tadi kalau kamu ingat. Ingatlah, nitrogen boleh pegang 3 ikatan.
Dan saya dah pernah bagi tahu 3 ikatan tu tak semestinya hydrogen or whatsoever. Dapat 4? Dapat Miss. Okey. Aina yang buka mic tadi, saya nak yang pertama. Aina bagi 1. Saya buat control C and then dekat first carbon saya letak Saya tak dengar sangat. Baca je. Mula dengan CH3. C. Kamu duduk kat college ke? Okey, tak apa. Tak apa, saya tak dengar. Kamu duduk kat college kot. Farid, yang pertama? Saya buat C lepas tu sambung dengan N. Bukan sama dengan C, sambung dengan N. Sambung dengan N, sambung dengan C, sambung dengan C. Okey, betul. So, carbon yang tepi ni berapa H? 3. 3, CH3. Nitrogen? 1. 1. Carbon kedua? 2. 2. And last but not least? 3. Okey. Diana? Okey, saya setuju yang ni. Boleh jadi yang pertama. Yang lain, Diana? C sambung N, CH. C pertama tu ada bawah tu sambung dengan C. Bawah tu sambung dengan C. Sama? H2 atas. Sama dengan yang Farid bagi. 1 carbon bonded kepada N. 1 carbon bonded kepada N, sambung dengan 2 carbon. Sambung dengan 2 carbon. Sama? Lagi? Yang lain? Letak C atas N. Letak C atas N. So, N tu pegang berapa C? Ahmad? So, N tu pegang berapa C? 1 C. N tu pegang 1 C sahaja. So, yang lain tu hidrogen. Macam tu ke? Alright. Yang ni pun boleh. Nitrogen hanya pegang 1 C. So, kamu dapat CH2, CH2, CH3. Dia pegang 3 carbon straight chain. Tapi nitrogen tu pegang 1 carbon sahaja. 1 rantai carbon sahaja. Okay. Yang ketiga. Ada lagi?
N pegang 3C. Alright, Ifa kata N pegang 3C. So N akan pegang ketiga 3C tersebut. So kamu ada CH3, CH3, CH3. Boleh? Alright, so saya ada yang 3. So di mana 3 ni, beza yang paling ketara adalah N pegang 1C. Alright, N pegang 1C, N pegang 2C, N pegang 3C. Okay, one more. One more, N pegang 1, 2 atau 3C. Anyone? Soalan kata 4 kan? Anyone? Cia? Madam, C connect to C, then the N connect to the second C. The N connect to the... Different chain. Okay, C connect to C, N connect to the second C. Then C connect to the second C, another C connect to second C. Can also. Can also. Okay. So N akan pegang satu je carbon. Alright. N akan pegang satu je carbon. Tapi N akan pegang carbon yang pegang rantai. Nampak beza Satu carbon ni, nitrogen ni pegang satu carbon. Tapi carbon ni straight chain. Okay, saya lukis dalam bentuk yang kita dah buat ni lah. Kamu akan nampak sikit. Saya pegang satu N. Masih pegang satu C. Okay, masih pegang satu C. Dia masih adalah 2H. Nampak? Tapi bezanya adalah C tu letak kat sini satu lagi. Okay. So dia masih pegang satu rantai karbon, tetapi satu rantai karbon tu tak disusun secara straight chain. Satu rantai karbon tu disusun dalam bentuk cabang. Branch. Okay. And that is your fourth one. That is your fourth one. Di mana rantai karbon kamu 3 tu, the 3 carbon bukan dalam bentuk straight chain, 3 carbon dalam bentuk branch, dalam bentuk cabang. Okay? Alright. Soalan setakat ni? Are we still together? Boleh lukis ke? Organic ni dia main susun-susun je tau sebenarnya. Alright, organic ni dia main susun-susun dan untuk pandai organic, cara dia satu je. Pegang pen, start lukis. Jangan imagine. Pick up your pen and start drawing, then you will get it. Kalau kamu imagine je, memang kamu tak akan dapat. Kalau kamu imagine je kira bilangan karbon, bilangan hidrogen, memang kamu tak akan dapat. Memang kamu akan rasa susah. Okay? So please, pick up your pen and start drawing. And then kita ada 2 alcohol, kamu boleh senanglah 2 alcohol, ester, ether, yang tu tak ada masalah. Senang je, boleh buat. Kita bergerak kepada isomer. Saya nak bergerak kepada isomer. Okay? Sebelum saya buat soalan tutup, saya ajar sikit lah. So, kuliah sampai mana dah? Kuliah F1 sampai mana? Farid gelak, Farid macam kuliah. Interesting, Miss Wong. Saya macam dah lama tak masuk pun kuliah tu. Tak tahu. Okay, tak apa malah nak tanya. Apa tak tahu apa belajar sampai mana. Okay, we are going for isomerism. Okay, we are going for isomerism. Saya nak sebab kelas Shannon tadi, kamu masuk structural formula, betul? Kan, kamu masuk structural formula, belajar expanded, condensed, am I right? Okay. So, apa itu structural formula? Beza dengan isomerism. Structural. Alright, your structural formula is actually ways of writing. Dia adalah cara penulisan sahaja. Okay? Bila kita kata dia hanya adalah cara penulisan, bermakna number of atom adalah sama. Okay? Susunan of the atom pun adalah sama. Yang berbeza hanya adalah cara kita tulis. Contoh,
kita boleh tulis CH4 like this, condensed. Am I right? Kamu boleh tulis CH4 expanded. Am I right? Okay. Tapi kalau kamu tengok, ada beza ke? Tak ada beza. Bilangan sama, cara susun sama. Right? What will make isomerism different from your structural formula and etc.? Your isomerism adalah same number of atom. Okay, same number of atom. But they are going to arrange differently. Okay, diorang akan disusun berbeza. Okay, diorang akan disusun berbeza. Lain dengan structural formula tau. Structural formula, bilangan atom sama, susun pun sama. Itu adalah structural formula. Kita hanya tulis dia dalam bentuk lain. Okay, tapi kat isomerism, dia hanya ada same number of atom, tapi kita susun different. Contoh tadi. Okay, yang kita buat tadi tu sebenarnya adalah isomerism dah. Saya ada katakanlah C alkohol kita. Saya ada C4H8H10O. Okay. Banyaknya karbon malah nak C4, C3 dah lah. Malas. Okay. Saya ada C3, saya boleh letak OH di tepi. So yang ni C2, CH2, this one, CH3. Yang ni satu. Okay, yang ni satu. Kedua, saya boleh ada like this. Nampak tak susunan mereka dah berbeza? Karbon pegang OH, karbon nombor 1. Karbon pegang OH, karbon nombor 2. Nampak? Okay. Tapi kalau Miss Wong jadikan dia structural formula. Kalau Miss Wong jadikan dia structural formula, dia hanya perlu jadi CH3, CH2, CH2, OH. Yang ni adalah structural formula. Nampak? Susunan sama. Nampak susunan sama? Cuma cara penulisan berbeza. Yang tu adalah structural formula. Way of writing is different. But the number of atom is the same, the arrangement is the same. Over here, the only things that is the same is the number of atom. I have 3 carbon. I have how many hydrogen? 5, 6, 8 hydrogen. I have 1 O. The number of carbon or the number of atom is the same, but the arrangement are different. That is isomerism. Okay, so you can see over here, isomerism is the phenomenon where you have different compound already. You have different compound with the same molecular formula, but different structural formula. Okay, so saya bagi contoh sekali lagi selain daripada alkohol. Contoh, saya bagi C4H8. That is the same molecular formula. Soalan kata, isomerism kata, you must have the same molecular formula. So I give you the same molecular formula. But they are different compound with the different structural formula. C4H8 bermakna karbon yang pegang double bond. Saya boleh ada karbon pegang double bond like this. Okay. Saya boleh ada karbon pegang double bond like this. Betul? Saya boleh ada karbon pegang double bond like this. Dan nak check macam mana? Bukan tengok yang ni. Nak check, sentiasa check dengan hydrogen. Budak selalu akan susun. Kamu akan susun karbon tu bagi betul, tapi kamu tak check dengan hydrogen. Hydrogen is actually the one yang akan determine dia betul atau salah. Jangan lupa check hydrogen. Okay? Yang kamu suka tinggal tu. So let's check. Tengok betul tak semua orang akan pegang H8. Alright? Kira 1, 2, 3, 4. Kamu akan kira 1, 2, 3, 4 dan kamu lengkapkan dia. Okay? So H8. Setuju? Okay. Next, saya sambung lagi. Yang ni H3, yang ni H1, yang ni H1, yang ni H3. 3 tambah 1, 4, 5, 7, 8. Okay. Lagi. Yang ni akan jadi H2. 8. Setuju? Alright. Saya harap kamu nampak that they share the same number of molecular formula.
semua orang pegang C4H8. Tapi diorang adalah different compound. Perasan? Okay, diorang adalah different compound sebab susunan berbeza. Kenapa diorang adalah different compound? Sebab susunan berbeza. They are different structural formula. Nampak sayang? So sekarang kita move on not only to the way of writing. Kita move on kepada cara kita susun yang berbeza. Okay? Dan I have one thing for you. C4H8 yang kita selalu jumpa adalah double bond. CnH2n. Double bond lah, Miss Wong. Betul. Let's see this one. Cyclobutane. Dah belajar skeletal tadi? Setuju bahawa dia adalah 4 karbon? Okay. So, cukup tak 8 hidrogen? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Betul? Tetap adalah C4H8. Setuju? Bermakna dia tetap adalah isomer. Right? Dia tetap adalah isomer. Okay? So, yang ni yang kita nak tengok. What type of isomer that we are going to talk about? We have two type of isomer. Isomerism turun bawah ada dua jenis. Constitutional isomer adalah yang kita akan tengok sekarang. Yang ni adalah yang kita tengok sekarang. Dia adalah more on 2D arrangement. Dia adalah more on arrangement yang kita lukis atas kertas dan kita boleh nampak beza dia. Okay? Stereoisomerism. Stereoisomerism adalah more on 3D arrangement. Kamu mungkin kena imagine sedikit, mungkin kamu kena tengok sedikit dia di depan SATA, di belakang SATA or so on. Okay? Dia adalah more on spatial arrangement, 3D lah. Dan dalam stereoisomerism, kita hanya akan belajar enantiomer dan juga cis-trans. Yang ni mungkin minggu depan kamu akan belajar dengan cikgu tutor kamu lah. Okay, yang ni kita nak tengok tiga ni. Chain isomer, positional isomer, functional group isomer. Okay, kita nak tengok tiga ni dulu. So, what is actually chain isomer? Nama pun rantai. When you say chain isomer, saya senang je. Rantai sahaja berubah. Chain is the one that will be changing. Apa yang kena sama? Position kena sama. Okay. Functional group kena sama. Itu maksud saya. Alright. So, contoh. Saya guna balik alkohol kita tadi. C4H10O. Kita guna balik alkohol kita. Semua orang guna C4H10O. Okay? So, macam mana nak tunjuk rantai? Macam mana nak tunjuk rantai dia berbeza? Saya boleh ada yang paling simple. Okay? Tujuh. Tapi, can we show the difference by having only one thing? Kamu nak nampak perbezaan. Boleh tak guna satu je formula? Tak boleh lah kan? Kamu nak compare. Nak nampak perbezaan, mesti kamu nak compare, betul? Alright, nak nampak Miss Wong pendek, mesti sebab Miss Wong diri kat samuan yang tinggi, baru kamu nampak Miss Wong pendek, right? So, kalau kamu nak compare, betul lah kan? Saya pendek, saya mengaku je. Okay? So, nak compare Miss Wong teruk sebab kamu dapat cikgu yang lagi baik. Ya, sila cikgu kamu sangat baik. So, kita nak compare bila kita kata rantai kena berbeza. So, kamu kena ada someone untuk kamu compare. Therefore, isomer must be coming in a pair. Dia kena datang dalam bentuk sepasang. Okay? So, pasangan dia yang separuh, kita kata rantai kena berubah. Tadi rantai adalah 4 carbon straight chain. So, rantai Miss Wong akan ubah daripada 4 jadi 3. OH tak boleh berubah. Position untuk OH kena sama. OH tetap kena duduk carbon last.
Tapi bilangan karbon kita sama. Bilangan karbon kita 4. Bilangan karbon tak boleh berubah. Kita susun bentuk lain sahaja. So from the 3 carbon, can I put on the side like this? No. No, I cannot put on the side sebab kalau I put on the side, dia akan jadi sama panjang balik. Right? So tak boleh letak kat kiri kanan. Tak boleh letak kat paling tepi tu. Karbon paling tepi tak boleh terima karbon. So karbon tepi tak boleh terima, karbon tepi tak boleh terima. Saya letak kat mana? Tengah lah. So kita lengkapkan sekali lagi dengan hydrogen. Like I said, hydrogen adalah tempat kamu check, bukan karbon. CH2. Alright, pakcik ni letak hydrogen, sorry. So, dah. Nampak tak rantai dia berubah? Okay. Rantai berubah. Yes. Position OH sama. Betul? OH masih duduk di karbon pertama. Right? Okay. Functional group sama. Masih adalah OH, masih adalah OH. Tapi apa yang diorang berbeza? Rantai berubah daripada 4 carbon straight chain kepada 3 carbon straight chain. Tetapi jumlah karbon dan jumlah hidrogen tetap adalah sama, tetap adalah C4, H8, O1. Nampak? Okey. Kelas 7. Okey. Nampak tak dia chain isomer? Okey. So, next. Kalau chain isomer, rantai yang berubah, masuk kepada positional isomer, what do you think yang akan ubah dan akan kekal? Anyone? Positional isomer berubah. Position akan ubah, yes. Okay. Apa yang kena sama? Chain. Chain lagi? Functional group. Functional group. Functional group. Nampak? Saya ayat-ayat tu saya bagi je tapi saya tak baca pun. Hang baca sendirilah. Saya masuk membaca, hampa kutuk pula aku mengajar kan. So hampa baca sendirilah. Okay, ayat macam biasa dalam kelas saya tak suka membaca. Aku baca sendiri. Okay. So, macam mana kita buat? Tak payah mula dengan yang pelik-pelik. Sentiasa mula balik dengan yang paling asas. Mula balik dengan 4 carbon straight chain. Okay, mula balik dengan 4 carbon straight chain tu. 1, 2, 3, 4. Saya letak OH tetap di pertama. Okay, kita tetap letak OH di pertama. Saya pun lengkapkanlah yang ni CH2. Alright, yang ni H. Alright, yang ni H. And then that is my CH3. Okay, kita tetap letak dia yang straight. Cuma sekarang, rantai saya perlu berubah tak? Rantai saya tak perlu berubah. Rantai saya kena kekal. Chain kena sama. So, saya sambung rantai saya tetap sama. Apa yang kena berubah? Position. Position siapa? Position OH. Tadi dia duduk karbon nombor 1. Sekarang saya pindahkan dia duduk karbon nombor 2. Nampak? Okey. Pandai sikit dah. So, lengkapkan dengan hidrogen. Jangan lupa check hidrogen. Hidrogen adalah orang yang menentukan lukisan kamu betul atau salah. So, check. Hidrogen cukup 10? Sebab syarat dia apa? Syarat dia adalah formula dia kena sama. So, syarat dia semua orang kena pegang 4 karbon, 10 hidrogen, 1 oksigen. Dan I hope you can see right now, rantai kamu sama panjang, but the position of your OH change from carbon number 1 to carbon number 2. Can you see that? Alright, so that is what we call positional isomer. And I hope you can see that why in isomer, kenapa bila kita kata isomer dia kena datang sepasang. Dia kena sentiasa datang sepasang. A dengan B, B dengan C. Because you need to compare.
what is changing. You want to show what is changing. Okay? Alright. So next, kalau tadi we have moved from the chain isomer to the positional isomer, we know what is changing, what remain the same. Right now, moving to your functional group isomer, apa yang akan berubah? Functional group. Functional group. Apa yang kena sama? Chain and position. Change and position. Chain kena sama panjang. Position kena sama. Betul? Kita akan cubalah. Sebab kalau semua benda kamu ubah, kamu pening. So kita cuba ubah benda yang kita nak ubah je. Okay, yang ni saya nak kamu tengok sikit. Pay a bit of attention over here. Functional group isomer doesn't exist for everybody. Functional group isomer exists only for this 8 person. Untuk 8 orang ini sahaja. Pasangan alkohol adalah dengan ether. Okay, pasangan alkohol adalah dengan ether. Selain daripada alkohol dengan ether, pasangan lain adalah aldehyde keton. Aldehyde mesti jadi keton atau keton mesti jadi aldehyde. Next adalah carboxylic acid dengan ester. So, functional group isomer boleh antara dua ni je. Okay. Last but not least adalah carbon-carbon double bond tadi dengan cycloalkane dengan cyclocarbon-carbon single bond. Okay. So, saya tunjuk contoh alkohol dengan ether. So, Miss Wang ambil alkohol yang paling basic. Macam biasa, saya akan sentiasa tak payah fikir banyak. Kita sentiasa mula dengan alkohol yang paling basic. Dan pasangan alkohol adalah siapa? Ether. Betul? Pasangan alkohol adalah ether di mana rantai dia kena sama panjang, position dia kena sama. So, rantai yang sama panjang dengan position sama. Bermakna oksigen tetap duduk karbon nombor 1. Yang ni ether. Betul ether? Okay. Alkoksi kamu. Right? So, you got your alkoksi already. Saya ada 4 karbon sayang. Jangan lupa saya ada 4 karbon. So, baru guna 2. Sambung lagi straight chain. 2 lagi. Lengkapkan dengan hidrogen. Cuba lengkapkan dengan hidrogen dan bagi tahu saya cukup tak hidrogen 10. Betul tak dua-dua orang pegang C4H10O? Try. Syawina kata cukup. Yang lain? Buat tak? Buat sama-sama tak? Kamu kena lukis, jangan tengok je kat aku. Okay, are we together still? Anis kata cukup. Chia, okay? Alright, enough. Diana kata yes. Syazwina kata Nasrin cukup? Cukup. So, kamu akan perasan, at the end of the day, dia akan jadi cukup je. Alright, at the end of the day, dia akan jadi, bilangan karbon dengan hidrogen akan jadi sama balik. Tapi susunan dan lain. Apa yang berbeza kat susunan? Tadi pegang alkohol, sekarang pegang ether. See that? So, ada 2 syarat. Okay? Ada, bukan 2 lah, a few syarat. Syarat pertama, syarat yang sangat-sangat penting. Semua orang kena pegang molecular formula yang sama. Kalau kamu kata C4H10O, dia sampai bila kamu susun pun, kamu kena masukkan C4H10O. 1 pun tak boleh kurang, 1 pun tak boleh lebih. Yang tu syarat pertama. Okay? Syarat kedua, bila kita kata isomer, bila kamu jumpa perkataan isomer, boleh tak bagi jawapan 1 je? Boleh tak Miss Wang bagi ni? Miss Wang lukis yang ni? Saya kata, oh yang ni adalah chain isomer. Logik tak? Tak logik. Sebab apa? Saya tak nampak pun rantai dia jadi pendek. Betul? So, bila dia isomer, budak selalu confused. Budak selalu suka bagi satu jawapan. Tak boleh. Bila dia adalah chain isomer, you should know chain isomer forever kena pegang 2 structure. Baru kita nampak rantai dia daripada 4 jadi 3. Baru kita nampak kedudukan dia berubah. Baru kita nampak functional group dia berubah. So, dia at least kena 2. Biasa kita memang guna 2 je. Okay?
Dan itu syarat kedua. Syarat ketiga, jangan tamak. Jangan tamak. Okay, apa maksud teacher jangan tamak? Okay, budak suka ubah merapu-rapu. Kamu suka ubah, oh rantai nak ubah lah. Position pun saya nak ubah. Okay, saya pun letaklah kat sini macam ni. Kamu ubah rantai, kamu ubah position. Rantai dah jadi pendek. Position pun jadi berubah. Betul? Kalau kamu tanya saya, dia betul ke? Adakah dia masih chain isomer? Jawapan saya, ya, dia masih chain isomer. Dengan yang ni. Dia masih chain isomer. Tapi, kalau semua benda kamu nak ubah pada satu masa, kamu pening. Betul? Jangan tamak. My advice adalah jangan tamak. Yang ni saya bagi C4 guna alkohol weh. Kalau soalan exam bagi C5, C6. Dan pada masa yang sama, nak ubah semua benda. Tak payah gatai punggung. I am serious. Soalan minta chain isomer. Kita nak rantai berubah. Kita nak nampak rantai tu berubah, betul? Kenapa nak tamak sangat? Tunjuk je lah rantai berubah, habis cerita. Betul? Soalan nak position berubah. Jangan tamak. Tunjuk je position tu ubah, habis cerita. Rantai jangan ubah, benda lain jangan ubah. Faham? Okay? My advice untuk kamu adalah jangan tamak. Dan make sure kira hidrogen. Budak akan selalu, budak takkan salah kat OH. Sebab Han nampak OH tu satu je. Budak pun takkan salah kat karbon. Alah, C4 saya karbon lah benda yang kita kira tadi, betul? Tapi budak akan sentiasa salah di hidrogen. Saya nak ingatkan satu benda dalam organik kimia, satu hidrogen kamu tinggal, kita pangkah. Dan don't try our eyes. We are trained to mark things, you know. Kalau kita jumpa face to face, hang akan nampak lah kalau kelas saya dulu, satu kelas hilang satu hidrogen, satu ketuk tampi pun pernah. Satu hidrogen tinggal, bayar RM1 pun pernah. Saya pernah ada kelas yang ketuk tampi satu kelas ya. Bila saya tangkap seorang tinggal satu H, 10 ketuk tampi tu satu kelas. Saya pernah dapat kelas yang, kelas tu memang careless weh. Kelas tu memang careless queen, careless king. 2-3 tahun lepas kot saya pernah dapat. Kelas tu dalam lepas kelas 2 jam, dia ketuk tampi nak dekat 200 kali. And I'm the one that I say it, I do it. I'm not doing it together with you because you are the one that doing mistake mah. Okay? Yes. Jangan tinggal hydrogen. And practice dari awal. Sebab tu bila saya mengajar, saya tak pernah tinggal carbon saya kosong macam ni. Pernah nampak tadi? Tapi budak saya suka buat macam ni. Alah tak apa teacher, nanti dalam exam saya letak. Tak adanya dalam exam Han nak letak weh. Kalau benda ni Han dah buat 2 bulan, tiba-tiba dalam exam Han nak jadi pandai, Han nak letak hidrogen. Tak adanya Han akan buat. Jangan tinggal. Benda last yang kamu nak tinggal adalah hidrogen. Jangan tinggal, letak. Kira 1, 2, 3 je weh, tak susah pun. Okay, make sure you put down the hydrogen. Make sense? Okay, so that is your isomer. So far so good. Any problem with isomer? Can we try one more? Okay. Can we try our aldehyde ketone? Okay, can we try our aldehyde ketone over here? Kita cuba, let's say, berapa karbon ya nak buat? Tadi dah buat 4. Kita buat lebih sikit lah. Lebih sikit je. Let's try C5H10O. It's aldehyde ketone. Starting off with your chain isomer first. Okay. Nak start dengan aldehyde atau ketone, up to you. Decide kita nak start dengan aldehyde atau ketone. Pilih. Ketone. Saya dengar Farid kata ketone. So ketone lah. Saya boleh baca semua benda Farid. So kita start dengan ketone. Bermakna Miswa akan start dengan C-O, CH3, CH3. Oh sorry. CH2, 1, 2, 3, 4, 5. Betul ke C10? Sorry, H10. Draw the chain isomer of this.
draw the chain isomer of this. Saya nak pasangan chain isomer untuk dia. Anybody want to try? Baca je. CH3. Anyone? C. C. CH. C dulu. C dah. Lepas tu? CH2. CH2. CH saja. Oh, CH saja. Nasib baik. Lepas tu bawah dia ada CH3. Okay. Lepas tu yang atas tu sebelah CH3. Okay. Lepas tu? Double bond O yang mana? Atas C yang kosong tu. Oh, tak ada C yang kosong. Semua C yang kosong. C ke berapa? Yang ada C1 tu je. C yang tak cukup ikatan. Betul? Kelas 7? Hidrogen cukup 10? Alright, carbon 5. So we can see over here, you have a straight chain 5 carbon changing to your 4 carbon straight chain. Very good. Saya nak guna yang sama. Saya nak guna yang sama. Okay, dan saya nak positional untuk dia. Tak payah fikir banyak-banyak dalam exam nanti pun. Guna je yang sama. Okay, guna je yang sama. Tak payah nak fikir 10 kali. Okay, saya nak positional isomernya. Siti Nur Zulaika. Siti Nur Zulaika. Putri Nur Aisyah. Manusia yang memang tak wujud dalam ni. Ada. Okay. Yes, Putri. Jawapan? Dia ada branch. Dia ada branch. Ada branch apa? Ada branch carbon. Ada branch carbon untuk positional. Untuk positional. Cuba baca jawapan kamu. Bukan saya paling suka positional. Hang perasan positional paling senang. Saya suka semua weh. Saya suka organic.
Sebab tak payah hafal, hang main kira-kira 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hang susun je lah. Okay? Tak rasa senang kah? Formula pun tak payah hafal. Alright, class, anyone? What is changing? Very simple. Saya miss. Boleh? CH3, Mhm. CH2, C double bond O, CH2, CH3. Setuju kelas? Easy. Betul? Very easy. Tapi, boleh tak, saya tak cukup tempat so saya letak kat sebelah ni. Boleh tak kalau Miss Ong move lagi? Sama dengan first. Sama dengan first sebab kita boleh kira 1, 2 dari kiri atau kanan. Thank you Ahmad. Nampak? So kita boleh gerak, betul kita boleh gerak tapi jangan gerak melampau sangat. Kamu kira, gerak-gerak tu pun kamu kena kira juga. Alright, kamu kena kira supaya dia dapat nombor terendah. Okay, so yang ni tak boleh ya. Kita hanya boleh bergerak sekali sahaja. Tak boleh gerak lagi dah. Okay, and seperti yang saya janjikan untuk functional group, saya tak nak ubah banyak-banyak benda. Kalau saya ambil ide bermula dengan ketone tadi Farid kata, kita mula dengan ketone dan semua orang mula dengan ketone. Dan kalau Miss Wong nak jadikan dia aldehyde, rantai tak payah ubah. Rantai kekal. Cuma Miss Wong jadikan C double bond O dia duduk tepi. Dan rantai kekal dengan 5 carbon straight chain. And then your life is easy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dan sila check hidrogen. Hidrogen kamu wajib kekal dengan 10. So saya harap kamu nampak berubahnya daripada ketone kepada aldehyde. Nampak? Boleh buat function, boleh buat constitutional isomer? Okay, boleh buat. Dan yang saya tunjuk contoh tadi sebelum kita masuk, contoh yang saya tunjuk kat ni, diorang akan jadi isomer juga. So saya nak bagi nombor je lah. Yang ni Roman 1. Yang ni Roman 2. Yang ni Roman 3. Yang ni Roman 4. Okay. Boleh tak Miss Wong nak pasangan, kalau saya kata saya nak pasangan yang menunjukkan positional isomer. Siapa? Soalan last untuk hari ni. Farid 1, 2. Farid tunjuk jari. Yang lain setuju? 1 dengan 2. Anis Nadira nak jawab? 1 dengan 2. Alright. Aku nampak hang tunggu buka mic je. Aku pun tunggulah hang buka mic. Hang pun tak buka mic. Jahat hang. Alright. 1, 2. Yes. Can I have chain isomer? Pasangan siapa yang jadi chain isomer? Satu, dua. Orang dah bagi 1, 2 untuk jawapan lain weh. 1, 3. 1, 3. 1, 3. 1 and 3. Okay, last but not least. Yang ni tak boleh jawab, aku ketuk kepala hangpa. Functional group isomer. Okay, ya Farid, betul Farid. Alright, kita akan dapat kat situ adalah 1, 4. Betul? Right? So, dalam exam nak jawab macam mana? Tu masalah dia lah. Dalam exam aku nak tulis jawapan macam mana. 2 cara kamu boleh tulis. 1, kamu boleh lukis dulu semua macam ni. Lukis dulu, kamu lukis. Kamu bagi nombor. Alright, tak suka Roman 1, Roman 2, Roman 3. Gunalah W, X, Y, Z, P, Q, R. Gunalah mak nenek yang hampa suka tu. Okay, apa-apa kamu guna, kamu label. Okay. Untuk soalan organik, saya jarang guna A, B, C, D sebab carbon, hydrogen tu dah banyak sangat dah alphabet. So, kamu akan nampak Miss Wong banyak guna Roman 1, Roman 2, Roman 3 nanti. Okay. So, cara satu adalah kamu guna cara ni. Kamu lukis. Soalan tanya positional isomer. Kamu jawab, positional isomer siapa? Functional isomer ataupun chain isomer siapa? Pasangan siapa dan siapa? Boleh. Saya suka cara ni sebab saya tak payah lukis banyak.
Saya lukis dia sekali, saya guna untuk positional, saya guna untuk chain, saya guna untuk functional. Perasan tak? Okay. Boleh kita terima dengan syarat tolong label dengan jelas. Okay. Jawapan pun kena label dengan jelas. Okay. Tak suka cara ni. Peninglah teacher, saya nak cari, saya lepas lukis, saya kena cari pasangan. Saya suka guna cara yang Miss Wong tadi. Boleh. Kamu boleh label, okay, saya tengah lukis untuk chain isomer. Kamu pun okay, chain isomer pasangan siapa and siapa. Okay. Kamu tengah lukis untuk positional isomer. Kamu pun label positional isomer siapa and siapa. Pun boleh. Dua-dua cara kita terima. Mana-mana yang kamu selesa. Ada budak yang dia suka, dia prefer cara ni. Walaupun dia lukis banyak tapi dia nampak dengan jelas. Alright. Ada budak yang dia malas nak lukis. Alright, saya lah budaknya. Saya malas nak lukis. So, saya akan lukis label dan saya akan fikir balik jawapan saya apa. Pun boleh. Mana-mana cara yang kamu selesa, yang kamu confident. Dua-dua cara ni betul. Okay? Last but not least, before I end today, your isomer minimum kena datang sepasang. Jawapan isomer mesti kena adalah in a pair, baru kita nampak apa yang berubah itu. Faham? Saya tak nak jawapan isomer duduk seorang. Okay? So, I will see you again next week. And I think that's it for today. I hope you learned something over these 2 hours. Have a good day and please take good care of yourself. Okay? I'll see you guys around. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.